Hi guys dan assalamualaikum. Untuk tutorial video hari ini kita akan belajar macam mana nak land trick yang bernama The Outside Abbas Around the World. So check it out. So, Abbas Around the World merupakan salah satu basic 1.5 revolution trick yang dicipta sendiri oleh Abbas Farid. Dan Abbas Around the World ini telah digunakan oleh ramai freestyler dekat dunia ini dan ia membantu korang untuk land trick-trick advance yang lain macam Back Round the World, Labioda Round the World dan macam-macam lagi. So, step pertama trick ini, pastikan korang dah land basic trick ini dahulu iaitu Outside Around the World dan juga the reverse crossover. Aku juga sarankan korang untuk land trick outside half hop dual. Tapi kalau korang tak nak land trick ni pun tak ada masalah sebenarnya. So step kedua ini korang buat outside round dual, cuma korang buat tu in a different version. Aku tak tahu macam mana nak describe different version tu macam mana. So korang tengok je lah clip ni. Step ketiga ini korang dah boleh terus buat dia daripada juggling. So extra tips untuk korang, korang kena faham bahawa Abbas Around the World memerlukan reverse crossover tambah Around the World no touch. Tapi untuk kes ini, Abbas Around the World merupakan sejenis trick dan ia bukan sejenis no touch combo. Dan waktu korang nak perform Abbas Around the World tu, pastikan korang tak perform dia secara korang buat no touch combo. Tapi korang perlu perform dia secara flow, kena ada flow, iaitu macam Abbas Around the World yang korang tengok tu lah. So that's it guys, just keep practicing. Aku wish korang semua all the best, good luck. Jangan lupa subscribe. We see you on the next video.